Kerangkeun ki be. Amben. Benina kana kaleng aku. Di keli ko ja. Ba cheung ka na de cheung ko chon kan ko la pi. Ari la ko ja. Ya po le be se kala. Lorjhuk. Una matura apa sih kelakuan kalau kalau ada sarin yang tasik ni? Matura. Ya, tadi bang ada matura noro, keng dia ada jong pandang. Nua tuan kompon. Mulai lagi. Belum setahun sekali ya. Noro, leh tur noro. Ale ni kan terus ni. Ingat merunyo, merunyo. Guru kena keli, ngelak cengkang kocak. Ada cengkang macam. Lorjhuk ya. Kini nak beri telur malam, kengki itu. Mon cengkang kan tiocen binan diri, mon dari beri to, moko ngasat air. Ibu dini pe keluar dua. Aku iya. Tidak aku. Lekelai pe. Ya jalan na, noro ada di rumah, sepeda.